Yo, Pierre, you wanna come out? Yeah. I'm from the middle finger, I'm from the east side. Fine. Kamu orang nih. Stupid motherfucker in my pocket, nigga. Know I got my cash hanging out. Big 30 on that motherfucker, long way. Know that bitch hanging out. Bad bitch, late night with the slab out. Know she like to hang out. Middle finger with the fives, I'm six, bitch. That's where I hang out. Apartment, late night, where the motherfucker like to do them shootouts. Pada malam ni kami ada event night ride. Tanggal berapa ni? Tanggal 27 bulan November. Yang ni semua ni rakam-rakam. Ini semua pun. Ini yang ni ketua kami. Ini organizer. Tapi tidak mohon lah. Tidak boleh cakap lah. Ini ketua. Ini ketua. Dah lah. Dara ketua. I'm tahu ranca. Kana ranca. Duduk. Bardus. Duduk. Bardus. Diminta semua jaga tempat ini. Situ gila situ. Okay, kita ride dari sini. Kita pusing pergi Ronobot lah. Dari Ronobot kita terus masuk highway sana. Lepas tu balik. Dada, kalau dada kita boleh gerak sekarang ya. Kita chill, right? Ride pantai ya. Yang stress itu aku tak boleh cakap kalau mau nakal lah kamu. Ready, mana? Senang, yuk gerak. Okay, gerak.
jalan. Betul ni dia belajar untuk malam ni. Remixing.